Kongsi Facai, selamat tahun baru Cina kawan-kawan. Hari ni tahun baru Cina kan? Jadi Teacher Ika nak ajar tentang bahasa Cina melalui lagu Liâng Zhī Lào Hù. Lagu apa tu? Lagu ni menceritakan tentang dua ekor harimau. Kenapa dengan dua ekor harimau ni? Kawan-kawan nak tahu tak? Jom kita baca lirik dan Teacher Ika terangkan. Lepas tu kita nyanyi lagu ni sama-sama, okey? Jom! Liâng Zhī Lào Hù. Two tigers. Dua ekor harimau. Pao de kuai. Run fast. Lari laju. Yi zhe mei you er duo. Yi zhe mei you wei ba. One has no eyes. One has no tail. Zhen qi guai. Zhen qi guai. Really strange. Sangat pelik. Okey, sekarang jom kita nyanyi lagu ni sama-sama. Tadi kita dah tengok lirik lagu ni dan kita dah nyanyi lagu ni sama-sama kan? Lagu ni menceritakan tentang dua ekor harimau. Seekor harimau tu tak ada mata. Seekor lagi pula tak ada ekor. Pelik kan kawan-kawan? Apa kata kalau kita buat seekor harimau yang ada semua anggota badan? Ada mata, ada ekor, ada kaki, ada telinga. Jom tengok macam mana Teacher Ika buat. Okey, dalam aktiviti ini, kawan-kawan akan kenal dua bentuk asas iaitu circle dan rectangle. Jom kita start. Okey, selamat mencuba kawan-kawan. Xie xie, Happy Chinese New Year. See you next time.